Hello guys, bertemu kembali dengan Om Bin Morales Channel. Okay guys, kali ini Om Bin bawakan korang tengok lagi video untuk Kuala Lumpur. Okay, so macam yang korang tahu guys, yang pengikut-pengikut Om Bin Morales Channel, sebenarnya Om Bin hari itu last rasanya tahun 2021 yang Om Bin jalan-jalan ke Kuala Lumpur. Untuk tahun 2022 ni Om Bin belum pernah lagi ke Kuala Lumpur dan sebab hari tu Om Bin melancung ke Cameron Highland. So jauh, jauh jugalah daripada Cameron Highland tu ke Kuala Lumpur, terlalu jauh dan bukan laluan dia. So guys, kali ni Om Bin bawakan korang tengok Kuala Lumpur. Om Bin pun kira dah berapa bulan tak pergi Kuala Lumpur dan tak tahu untuk perkembangan tahun 2022 ni macam mana keadaan dia. So dari dekat sini Om Bin ada video daripada Skyrun Malaysia. Skyrun Malaysia. Okay. Tajuk dia Kuala Lumpur 2022. Hello Mega City. Okay, macam tu guys. Tajuk video dia. Okay. So macam biasa tanpa berbasa-basi. Okay, so sebelum tu korang jangan lupa guys untuk subscribe. Om Bin dah subscribe guys. Tapi pada korang yang mungkin belum mensubscribe ataupun belum mengikuti Skyrun Malaysia channel, so korang boleh subscribe dulu guys, tekan tombol lonceng dia dan pasu like dan share. Wah. Okay, so tanpa berbasa-basi kita langsung saja tengok video dia dengan kiraan 1, 2, 3, play. Kita kuatkan. Okay. Hi friends, I am feeling really humbled right now. Thank you to all Skyrun Malaysia friends. Your supports and comments are overwhelming and it is much appreciated. Okay guys, sebenarnya macam biasa guys, Om Bin sebenarnya daripada kawasan pedalaman yang jauh daripada bandar. So sudah tentu guys, Om Bin suka tengok pada bandar sebenarnya. Om Bin suka tengok kota-kota dia. So kita sambung lagi. Happy New Year 2022. Hug and kisses from Kuala Lumpur, Malaysia. XOXO. Oh, sebelum tu guys, Om Bin nak maklumkan kepada korang, sebenarnya kalau Om Bin pun ada plan juga untuk nak pergi Kuala Lumpur ataupun KL, tapi Om Bin akan mungkin lebih fokus ke pavilion Bukit Jalil, kira shopping mall yang baru dibuka, dan Lalaport kalau tak silap Om Bin, dekat Bukit Bintang sana guys. So mungkin Om Bin akan try lah jalan-jalan di situ pula, sebab antara dua tu kira yang terbaru sekali di Kuala Lumpur, shopping mall dia. So memang Om Bin suka guys jalan-jalan tempat macam tu. Jadi, okay, nanti kita tengok macam mana kalau Om Bin ada cuti, ada kelapangan, nanti Om Bin akan try pergi. Okay. Okay, ni tugu negara. Nanti Om Bin sebutkan guys kalau Om Bin ada tahu sikit. Oh, ni waktu petang tu. Oh, wow. Kat situ apa tu guys? MRT tu. Sebenarnya di KL ni pun banyak juga yang Om Bin suka tengok guys bangunan-bangunan dia. Oh, ni MRT. Oh, gila lah. Macam mana guys dia rakam video ni? Dia rakam macam tu tepi-tepi bangunan gitu. Maknanya kalau YouTuber-YouTuber daripada Indonesia tu yang Om Bin suka tengok pasal Jakarta tu, YouTuber-YouTuber dia yang paling Om Bin suka macam Raja Drone ID, siapa lagi? Banyak lah yang Om Bin suka tengok pasal Jakarta. Okay, kalau yang kat Malaysia ni guys, mungkin kira Skyrun Malaysia kot yang Om Bin ni, yang baru Om Bin tahulah. Yang lain-lain tu Om Bin tak tahu. Kalau di Indonesia tu terlalu banyak YouTuber-YouTuber yang jenis pandai memainkan drone-drone diorang. Okay, teruskan. Okay, Menara Kuala Lumpur. Oh, nampak kau kat situ. PNB 818. Gila lah.
platinum. Oh, platinum itu kayak Umi pernah duduk situ. Wow, oh my god, nampak kayak platinum. Gila lah kenangan Umi guys, duduk dekat platinum. Oh, ini hotel mewah nih guys, Umi tak mampu guys. Nah, ini kayak platinum, oh my god. Nanti korang, nanti kalau Om Bin ada jumpa video Om Bin tu, nanti Om Bin tunjukkan guys pada korang gambar-gambar kenangan Om Bin dekat platinum. Sebab Om Bin ada mandi dekat kolam kira swimming pool dia yang paling tinggi sekali. Tak silap Om Bin tingkat 53 kot swimming pool dia tu, dan memang terlalu, Om Bin sebagai orang kampung guys, macam terlalu, oh my god, amazing. Ini kehidupan macam yang orang-orang mungkin berduit, orang-orang kaya kan. So kita boleh merasa sedikit lah, walaupun sedikit, keadaan mungkin orang-orang kaya tu macam mana. Okay. Wow. Oh, so maknanya cantik tau. Oh, Saloma, jembatan Saloma tu guys. Gila lah. Jadi buat buat family Om Bin di Sabah, mungkin diorang boleh tengok guys video reaction Om Bin ni, sebab diorang memang peminat setia Om Bin untuk Om Bin Morales channel. So sedikit sebanyak diorang ada gambaran Kuala Lumpur tu macam mana. Sebab untuk pengetahuan korang guys, bukan semua kita mampu pergi Kuala Lumpur. Sebab contohnya, wow, cantiknya guys dia punya ni, bangunan ni. Cuma Om Bin tak tahu guys nama dia apa. Sebab guys sebenarnya ada je orang-orang Malaysia tu yang mungkin tak pernah, belum pernah pergi ke Kuala Lumpur gitu. Tak semua kan, sebab satu, jarak daripada Sabah ke, jarak daripada Sabah ke Kuala Lumpur tu kira lebih dekat kot daripada Kuala Lumpur ke Jakarta. Sebab Sabah kan jauh kan. Okay, so tak semestinya ada je rakyat-rakyat Malaysia yang belum pernah menjejakkan kaki ke Kuala Lumpur. So mungkin terutama family Om Bin, ada beberapa family Om Bin yang tak pernah sampai ke Kuala Lumpur. So sedikit sebanyak Om Bin reaction video ni, jorang boleh tengok guys Kuala Lumpur tu macam mana. Nah gitu. Oh, Berjaya Times Square. Mungkin akan datang Om Bin kena duduk kot Berjaya Times Square. TRX. Wow. Bila lah Om Bin dapat pergi PMB 118 tu kan. Hari ni juga nak pergi. Oh, macam tu kau dekat dan dia waktu malam PMB tu. Ingat lagi zaman-zaman Om Bin pergi KL dulu yang awal-awal guys, tahun 2005, tahun 2006. So PMB tu kan belum ada, TRX belum ada. Jadi dibanding dengan sekarang ni dah ada, jadi macam dah lain kira suasana dia tu. Okay, Q Central. Wow. Maknanya betapa hebatnya guys kota-kota, kota-kota metropolitan di ASEAN, Asia Tenggara tuh kan. Macam Jakarta, Kuala Lumpur, Manila semua tu, Ho Chi Minh, hebat. Singapura, hebat-hebat dia orang punya kota, ibu kota. Malah boleh bersaing dengan ibu kota di negara-negara maju. Gila lah guys PNB. Ya Allah, bila lah Om Bin boleh pergi.
Tapi rasanya shopping shopping dia belum siap kok ke bawah tuh. Ya Allah, tingginya mampus tak layan. Gila lah tinggi. Kuala Lumpur. Oke. Okay. Oh, dah habis guys. So, itu saja guys video kita untuk kali ini. So, sedikit sebanyak mungkin pada kawan-kawan kita yang ada di mana sahaja, tak kira lah korang daripada Indonesia, daripada Singapura ke, yang mungkin dah lama sangat tak ke Kuala Lumpur. So, sedikit sebanyak video tu boleh terubat guys kerinduan kita, keinginan kita, ataupun penasaran banget gitu nak tengok kan macam mana keadaan dia. So, itu dia kita menurut admin kita ni, kita view untuk 2022. Sebab video tu diambil 1 month ago. So, maknanya 2022 itulah keadaan Kuala Lumpur. Wow. Semakin keren, semakin hebat juga guys bangunan-bangunan dia. Amazing lah. So, untuk tahun 2022 ni Omnya belum pernah ke Kuala Lumpur. Sebab jarak di Johor Bahru ke Kuala Lumpur tu kan, kan guys, dia lebih 300 km. So, bukan satu tak jarak yang kira senang. Kecuali lagi pun Ombi bekerja guys. So, Ombi tak ada peluang kadang. Kalau tak ada cuti yang betul-betul plan, so Ombi tak ada, tak bolehlah ke sana. Tapi insyaAllah kalau Ombi ada free, mungkin Ombi akan ke KL lagi. Sebab Ombi memang nak tengok Lalapot dengan Lalapot tu dengan apa ni, dengan pavilion Bukit Jalil. Sebab dia antara shopping mall terbaru di Malaysia, di Kuala Lumpur. Okay, macam tu kot. So, itu saja guys video daripada Om Bin. Thank you so much. Semoga kita sentiasa happy-happy selalu, dan puasa kita semua dilancarkan. Okay, dah.